Terima kasih, Tuan Dewan. Adakah Yang Berhormat Menteri bersetujui bahawa sungguhpun kita pusat bertanya kepada para akademis sekaligus yang dapat kecemerlangan dan pun universiti-universiti dalam subjek-subjek. Tetapi kalau kita mahu mencontohi Oxford University, kita perlu dapat ranking bukan sahaja dalam satu ranking sahaja, ialah QS, tapi semua ranking yang ada Times Higher Education, Chiao Tong University atau Best Global University dan World Center. Dan ini apa yang Oxford, Cambridge dan universiti-universiti yang terbaik, mereka ada di iktiraf oleh semua ranking dan bukan sahaja di Malaysia menggunakan satu QS ranking sahaja. Dan baru-baru ini UECD dalam satu ranking mengenai sekolah-sekolah di dunia yang menempatkan Malaysia kedudukan 52 daripada 76 negara. Dengan kedudukan ini, dengan yang bottom one third of the world, dan bukan ini satu petunjuk bahawa tak mungkin. Selain daripada ada revamp dalam sistem pendidikan kita, kita ada universiti-universiti yang terbaik oleh kerana basis tiada. Dan sehingga baru-baru ini Yang Mahamulia Sultan Johor pun ada cadang bahawa perlu mungkin untuk mencontohi Singapura mengenai mengenalkan Inggeris sebagai satu medium sekolah. Dan dengan itu, adakah Yang Berhormat setuju bahawa apa yang mustahak ialah untuk mengembalikan atau dan memastikan academic freedom dan autonomy universiti? Dan nampaknya ini tidak diberi perhatian dan yang serius. Dan dalam 3 minggu Asian Times Higher Education University Asian Universities ranking terbaik 100 di Asia. Adakah Yang Berhormat Menteri anggap bahawa mungkin Malaysia akan dalam grouping ini? Ya, sudah. Terima kasih Yang Berhormat telah patah. Kerana kita amat sedar bahawa ranking bukan hanya QS ranking, kita amat sedar. Ada THC, ada untuk country ranking U21 dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat, dia bermula dengan QS ranking. Kalau kita sebagai anak-anak pun mula-mula kita naik anak kuda. Lepas tu kita naik kuda, bukan ibu kuda lah, ibu kuda. Kena baru kita boleh jalan cepat. Jadi kalau kita lihat perkembangan dan kalau kita lihat THC ini memberi penekanan kepada research dan citation penerbitan. Dan kita terlihat jelas, saya katakan tadi, bahawa kita telah mula mengatasi Singapura dalam penerbitan. Dan tidak mungkin kita akan mengatasi mereka dalam ranking-ranking yang lain juga dalam THC. InsyaAllah kita akan masuk dalam THC ini. Mungkin tidak akan ketinggalan untuk meramai peranan dalam THC. Bagus juga Yang Berhormat menyentuh tentang OECD. Laporan OECD baru ini yang mengatakan kita 52 daripada 76. Sebenarnya OECD menggunakan fakta tahun 2012. Menggunakan keputusan PISA tahun 2012. Dan kita tahun lalu baru kita ambil PISA baru tahun 2014. Jadi keputusan itu akan keluar tidak berapa lama lagi, mungkin tahun depan. Jadi menggunakan fakta tahun 2012, kerana tahun 2013 kita mengadakan blueprint yang baru pada 2013. Jadi tidak adil untuk kita membuat penghakiman kehadap sistem pendidikan kita menggunakan fakta 2012. Dan itu perlu dikatakan dengan betul. Dan saya kata kita telah mengatasi Singapura dan tidak ada sebabnya. Dalam masa 30-40 tahun lagi, kita boleh mengatasi. We could be the best in the world.